dan jiran tetangga yang jauh dan rakan sejawat dan orang yang terlantar dan juga hamba yang kamu miliki sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang mukhta dan faqura orang-orang yang sombong takabur dan membangga-banggakan diri kita lihat yang pertama tuan-tuan perintah yang pertama berkisah tentang tauhid dan larangan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Allah menyebutkan yang pertama ialah wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Ah. Dan hendaklah kamu beribadah kepada Allah dan janganlah kamu sekutukan Allah dengan apa juga sekalipun. Beribadat kepada Allah dalam erti kata mentauhidkan Allah. Dan itulah merupakan tujuan utama makhluk sepanjang mereka diberikan penghidupan di atas muka bumi ini ialah semata-mata mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Az-Zariyat Al Allah menyebutkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni dan tidaklah aku yakni Allah menciptakan jin dan manusia melainkan semata-mata untuk beribadahkan aku yakni menyembah akan Allah semata-mata. Dan Allah subhanahu wa ta'ala lah tuan-tuan menjadikan kita daripada tiada menjadi ada. Kerana itu perlunya untuk kita sentiasa menzahirkan ibadah kita pada Allah. Melahirkan juga kesyukuran pada Allah subhanahu wa ta'ala di atas ni'mat Allah menjadikan kita. Ibadah tuan-tuan difahami dengan maksud ialah sebarang ketundukan, sebarang penyembahan. Tidak lain melainkan hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah juga boleh kita fahami ialah sebarang perkataan, sebarang perbuatan yang mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala kepada kita, itulah yang dinamakan sebagai ibadah. Ada yang ibadah secara umum dan ada ibadah secara khusus. Ibadah secara umum tuan-tuan ialah apa juga perkara baik yang kita lakukan walaupun pada urusan dunia sekalipun ialah kerana Allah Maka orang itu juga diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun urusan dunia yang kita lakukan Tetapi kalaulah diuruskan dengan cara yang baik Dengan niat mendapatkan kerajaan Allah Maka ia juga dikira sebagai ibadah secara umum Contohnya mereka yang bekerja daripada pagi sehinggalah petang Walaupun mereka mencari rezeki, mencari keberuntungan dunia tetapi setiap apa yang dilakukan itu mematuhi segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka meletakkan diri dalam piawaian yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka itu juga dianggap sebagai ibadah secara umum. Ibadah secara khusus ialah apa yang diperintahkan oleh oleh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya secara jelas. Contohnya melaksanakan solat, zakat, membaca Al-Quran, Maka itulah yang dinamakan sebagai ibadah secara khusus. Dan pengabdian kita hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan lawan bagi tauhid ini ialah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dalam pada kita mengabdikan diri pada Allah mengesakan Allah, maka berhati-hati jugalah sebarang perkara yang boleh menggelincirkan kita daripada tauhid. Sebarang perbuatan syirik kepada Allah, syirik yang kecil sekalipun ditegah dan dilarang sama sekali apatah lagi syirik yang besar. Tidak ada penyembahan selain dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada batu yang disembah, malaikat yang diagung-agungkan diletakkan sebaris dengan Allah. Hatta para nabi sekalipun diletakkan pada kedudukan yang sesuai yang tidak sama sekali menyamai akan kedudukan Allah sebagai pencipta kita. Binasanya golongan yang terdahulu kerana mereka mendewa-dewakan malaikat, mendewa-dewakan para nabi dan rasul meletakkan mereka ini bukan pada tempat yang sepatutnya ekstrimnya mereka meletakkan kedudukan sebaris dengan sang pencipta iaitu Allah Subhanahu wa taala nabi menyebutkan janganlah kamu memuja-mujaku seperti mana dipujanya nabi Isa alaihi salam di kalangan ekstrem oleh orang-orang Nasrani sehingga kan mereka tersasar daripada jalan kebenaran jadi larangan mensyirikan Allah Subhanahu wa taala jelas pada ayat ini. Setelah mana dikemukakan tentang tauhid, diingatkan juga kita daripada pembatal tauhid iaitu syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan berkaitan dengan tauhid ini menjadikan seorang itu akan ditempatkan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sepertimana hadis yang diriwayatkan oleh Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada Muaz bin Jabal. Wahai Muaz kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tahukah engkau apakah Allah 'alal al 'ibad? Apakah hak yang perlu dijalankan oleh hamba melunaskan tanggungjawabnya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala? Lalu para sahabat yang sangat menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata benar tentang ilmu, mereka tidak memandai-mandai memberikan jawapan. Lalu Muaz menyatakan Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan juga rasulnya yang lebih mengetahui. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan apakah tanggungjawab seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu yaitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam an ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Ah. Setiap di kalangan hamba Allah kewajipan mereka ialah mengabdikan diri Beribadat hanyalah kepada Allah dan tidak sekali-kali mensyirikan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah merupakan tanggungjawab seluruh insan kepada pencipta mereka iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan disusuli oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam soalan yang berikutnya. Nabi bertanya juga soalan yang kedua kepada Muadz bin Jabal. Atadri ma haqquhum alaih. Tahukah kamu apakah hak Allah bagi mereka yang melaksanakan kewajipan itu. Kan mereka yang uh, mengabdikan diri, mengesakan dan mentauhidkan Allah dan tidak melakukan syirik kepada Allah. Maka apakah balasan yang Allah berikan pada mereka? Apakah hak Allah ke atas mereka? Lalu kemudian uh, tetap Muaz bin Jabal menyatakan Allah wa Rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lah yang lebih mengetahui. Lalu kemudian Nabi SAW menyatakan Alla yu'adzibu Alla yu'adzibahum Mereka yang telah pun menunaikan Hak Allah SWT Maka kewajipan Allah juga tidak menyeksa mereka Sesiapa yang Mentauhidkan Allah Sesiapa yang tidak mensyirikkan Allah SWT Maka Allah Hak kepada hamba itu ialah tidak diazab Tidak Allah SWT akan menyeksa mereka Buat selama-lamanya jadi itulah tuan-tuan kepentingan tauhid yang disebutkan sebagai perintah yang pertama pada ayat ini. Perintah yang berikutnya tuan-tuan ialah berbuat baik kepada beberapa golongan. Yang pertama dan utama ialah sudah tentu kepada kedua ibu dan ayah. Allah menyebutkan pada ayat berikutnya ataupun pada intipati yang seterusnya dalam ayat ini wabil walidaini ihsana dan berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah diletakkan tuan-tuan bagaimana ketaatan dan berbuat kebaikan kebaktian pada ibu ayah ini diletakkan setelah mana mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala seperti pada ayat ke, pada surah al-Isra Allah juga menyebutkan wa qadha rabbuka تَعْبُدُ la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana Allah mewajibkan kepada manusia untuk menyembah akan Allah semata-mata dan berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala yang perlu untuk kita sembah, yang perlunya untuk kita syukuri kerana menjadikan kita daripada tiada menjadi ada, begitu juga ibu dan ayahlah merupakan asbab lahirnya kita ke muka bumi ke dunia pada hari ini. Berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah disebutkan secara jelas sebagai perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ibu ayah itu berbeza akidah sekalipun, tetap merupakan satu perintah dari Allah untuk berbuat baik kepada mereka. Apatah lagi kalau ibu ayah itu merupakan Muslim, berbuat baik yang lebih daripada segala-galanya. Sehingga kan kalaulah mereka wafat sekalipun, maka merupakan satu tanggungjawab seorang anak untuk mendoakan kesejahteraan pada ibu ayah mereka dan tetap meneruskan kebaikan kepada sahabat-sahabat ibu ayah sepanjang mereka hidup kan walaupun ibu ayah itu telah meninggal dunia tetapi sekiranya mereka ada sahabat handai maka kita tetap menjalinkan hubungan yang baik dengan sahabat handai dan ibu ayah kita jadi itu merupakan golongan yang pertama iaitu berbuat bakti kepada ibu dan ayah dengan kebaikan yang uh, sebaik-baiknya kemudian yang kedua ialah mereka yang mempunyai pertalian kerabat. Setelah mana Allah menyatakan berbuat baik itu kepada ibu dan ayah, seterusnya ialah kepada mereka yang mempunyai pertalian nasab dengan kita. Yang mempunyai hubungan kekeluargaan dengan kita. Wabithil qurba. Dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini tuan-tuan merupakan satu perintah yang sangat konsisten. Bukan sahaja perintah untuk uh, bertauhid, berbuat baik ibu kepada ibu dan ayah, kepada mereka yang mempunyai hubungan kerabat bukan saja perintah kepada umat Nabi SAW tetapi juga kepada Bani Israel satu ketika dahulu. Pernah kita sebutkan pada juzuk yang pertama bahawa Allah mewajibkan mereka akan perintah yang sama seperti mana yang diturunkan pada ayat ini. Namun bezanya tuan-tuan di kalangan orang Yahudi majoriti mereka menyelisihi apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menyebutkan, ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ Kemudian berpaling sebagian besar di kalangan kamu, wahai orang-orang Yahudi, melainkan yang hanya mengaplikasikan perintah Allah sedikit di kalangan kamu. Tetapi untuk umat Nabi SAW ini, diperlihatkan contohnya daripada generasi sahabat. Mereka lah orang yang bersungguh-sungguh mengesahkan Allah menjauhi sebarang perbuatan syirik dan mereka lah orang yang terkenal dengan berbakti kepada kedua ibu dan ayah dan dikenali masyarakat uh, Arab di kalangan sahabat mereka yang sangat me mementingkan dan menjaga hubungan silaturahim. Jadi golongan kedua ialah mereka yang mempunyai pertalian nasab dengan kita maka itulah orang yang selayaknya selepas ibu dan ayah kita melakukan kebaktian kepada mereka. Golongan berikutnya ialah kepada anak-anak yatim waliyata telah kita sebutkan berulang-ulang kali yatim ini tuan-tuan kan seorang yang belum mencapai usia yang baligh dan kewafatan akan ayahnya. Adapun sekiranya ayahnya masih hidup, ibunya yang meninggal dunia, dalam penggunaan bahasa Arab tidaklah disebutkan sebagai yatim. Kerana kebergantungan seorang itu ataupun soal seorang anak terutamanya yang memberikan nafkah yang menyeluruh kepada keluarga ialah seorang ayah pada dua ayat sebelumnya tuan-tuan kalau kita ikuti semula Allah meletakkan kedudukan seorang lelaki sebagai suami atau sebagai ayah dialah yang berkewajipan untuk menanggung seluruh ahli keluarganya anak-anak kecil apatah lagi yang tidak mampu untuk berdikari mencari rezeki dengan sendirinya maka ayahlah yang merupakan seorang penggerak yang memberikan mencari nafkah dan rezeki kepada keluarga yang ditanggung lalu kemudian mereka yang kematian ayah maka kita yang diberikan kecukupan harta padulah membantu sebaik mungkin akan anak-anak yatim sehinggalah mereka telah mencapai usia yang baligh dan golongan berikutnya ialah kepada mereka yang miskin miskin tuan-tuan ialah mereka yang sangat kekurangan harta disebutkan golongan ini sebagai miskin daripada perkataan sakana yang bermaksud tetap yang bermaksud diam dan tidak bergerak kerana orang yang memiliki kecukupan harta mungkin dia boleh ke mana-mana sahaja dengan harta yang mampu untuk digunakan tetapi tidak orang miskin yang mungkin hanya boleh berdiam pada satu tempat disebabkan keadaan harta yang dihadapinya kerana itu mereka juga perlunya untuk kita letakkan prioriti dalam membuat kebaikan setelah mana ibu ayah setelah mana mereka yang mempunyai pertalian nasab seterusnya kepada anak-anak yatim, seterusnya kepada golongan yang fakir miskin. Dan kemudian perintah Allah Subhanahu Wa Taala di antara golongan yang perlu untuk kita utamakan kebaikan yang perlu kita serlahkan ialah kepada jiran tetangga. Kata Allah Subhanahu Wa Taala wal qurba wal junub. Pada terjemahan disebutkan wal jari qurba tetangga yang dekat wal jari wal junub kan jiran dikategorikan pada ayat ini dengan dua keadaan adanya zil qurba adanya al jaril junub jiran yang terdekat dan jiran yang jauh pelbagai tafsiran yang dikemukakan oleh ulama apakah yang boleh kita jadikan sebagai justifikasi jiran yang tangga dan jiran yang jauh sama ada dimaksudkan pada ayat ini jiran yang diukur dengan benar-benar keadaan tempat tinggal mereka yang dekat dengan pintu rumah kita maka kita kenali dengan jiran yang dekat dan uh, jiran yang jauh juga dikatakan di kalangan ahli ilmu ialah 40 rumah yang dikira pada semua arah rumah kita sama ada depan belakang kiri kanan ke 40 ke semua arah ini maka mereka juga dianggap sebagai jiran walaupun mungkin lokasi mereka jauh daripada kita kan yang penting radiusnya ialah sejauh 40 buah rumah jadi jaril zil qurba ialah diukur dari segi dekatnya dengan keadaan rumah kita dan tetap dikategorikan orang yang jauh sekalipun tetapi dikira 40 buah rumah daripada arah rumah kita maka mereka juga dianggap sebagai jiran tetangga yang perlu untuk kita lakukan kebaikan pada mereka. Dan di kalangan ahli ilmu juga menyatakan jiran tetangga yang dekat bermaksud mereka yang mempunyai akidah yang sama dengan kita. Dan wal jarid al junub jiran tetangga yang jauh jiran yang berdekatan dengan rumah kita tetapi dibezakan dengan pegangan agama maksudnya ialah walaupun perbezaan agama sekalipun tetap dituntut untuk kita melakukan kebaikan pada mereka apatah lagi mereka itu berdekatan dengan rumah kita tetap kita mengkategorikan mereka sebagai orang yang perlu untuk kita lakukan ihsan kan jiran tetangga merupakan satu kedudukan yang sangat tinggi untuk kita hormati dan merupakan orang yang dekat dengan dengan rumah kita. Dikatakan dalam sebuah hadis yang mana mafhumnya Nabi SAW menyebutkan bahawa Jibril AS sangat menitik beratkan untuk berbuat baik kepada jiran tetangga. Walaupun yang berbeza agama sekalipun. Diulang-ulang pesanan Jibril kepada Nabi SAW sehingga kan Nabi menyangkakan seolah-olah jiran tetangga ini ada haknya dalam pembahagian harta pusaka. Kan tidaklah mereka mendapat harta pusaka tetapi nak menunjukkan Betapa bersungguh-sungguhnya Jibril AS supaya Nabi berbuat baik kepada mereka sehingga akan disangkakan jiran tetangga itu akan mewarisi harta pusaka. Satu analogi yang membuktikan betapa pentingnya untuk berbuat baik kepada mereka. Dalam sebuah hadis juga Nabi menyebutkan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat maka hendaklah memuliakan jiran tetangganya. Seterusnya tuan-tuan uh, sahibi bil jamb diterjemahkan uh, golongan berikutnya ialah mereka yang merupakan rakan sejawat kamu ataupun sahabat yang dekat pada kamu. Sama ada yang dimaksudkan ialah mereka yang bersama-sama dengan kita dalam permusafiran ataupun siapakah yang bersama dengan kita ketika mana tidur di waktu malam iaitu pasangan kita kan sama ada suami ataupun isteri. Itulah juga Kategori yang perlu yang kutuk kita melakukan ihsan kepada mereka. Sama ada yang dimasukkan al-sahib berjanjakan sejawat dalam pekerjaan ataupun dalam ketika mana kita bermusafir atau dimasukkan dalam konteks rumah tangga, seorang suami kepada istrinya ataupun isteri kepada suami. Jadi itu golongan yang perlu untuk kita melakukan ihsan kepada mereka. Dan dua yang terakhir tuan-tuan sebelum kita tangguhkan perkongsian pada pagi ini antara golongan yang perlunya untuk kita lakukan kebaikan ialah wabni sabil. Ibnu sabil ialah mereka yang dalam keadaan permusafiran. Yang datang daripada tempat kita mungkin mereka keputusan bekalan maka golongan ini juga yang sangat jauh daripada tempat tinggal mereka berusaha nak kita untuk membantu mereka apa yang mampu. Jadi golongan yang dalam keadaan permusafiran kan orang-orang yang bermusafir yang datang ke tempat kita, maka kita lakukan yang sebaiknya untuk membantu mereka. Dan yang terakhir tuan-tuan ialah golongan hamba abdi dengan sebutan yang Allah sebutkan وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ Kita sebutkan tuan-tuan bahawa hari ini tidak ada istilah perhambaan ataupun hamba abdi tetapi sekiranya ada, maka golongan hamba abdi ini juga di antara golongan yang dimuliakan dan diberikan penghormatan pada mereka. Sebagai contoh Nabi SAW pernah bersabda kepada Abu Dhar radhiyallahu an Ikhwanukum khawlukum Allah ja tahta aidikum Hamba-hamba kamu iaitu hamba abdi Janganlah kamu hina mereka Janganlah kamu rendahkan mereka Kerana mereka juga merupakan saudara kamu Ya Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan mereka itu di bawah tanggungan kamu Jadi itulah tuan-tuan Beberapa golongan yang Allah subhanahu wa ta'ala Sebutkan Agar kita melakukan ihsan melakukan kebaikan pada mereka setelah mana perintah mentauhidkan dan larangan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala wallahu taala a'la wa a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nushur اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته